Assalamualaikum, nama saya Firdaus. Saya asal pada Ampang dan tujuan saya datang kat sini sebab saya nak mulakan bisnes tapi saya tak ada ilmu, especially untuk ke China lah. So saya datang sini untuk dapatkan ilmu yang cukup baru saya pergi. Dan 3 poin yang best adalah kat sini saya belajar cara ilmu yang sebelum nak pergi ke China ni. Kita kena tahu banyak benda. Maksudnya sebab kita tahu kalau dekat negara kita pun kita senang tertipu, apatah lagi kat negara luar. So kita perlukan ilmu yang sangat-sangat cukup, yang mantap, baru kita ada keyakinan nak pergi sana. Especially nak tahu duit palsu macam mana, lepas tu sistem nak deal dengan orang China macam mana, guna WeChat macam yang saya belajar tadi, macam mana nak guna dia. Lepas tu kalau korang yang kat luar sana yang ada rasa nak jadi pemborong terbesar, korang kena pergi China, tapi korang kena datang ke kelas ni. Kalau tak, korang sangat-sangat rugi dan korang akan mudah sangat kena tipu dengan orang China sana.